Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys. Okay, macam mana nak ambil address dalam Binance Wallet? Okay, dalam Binance Wallet ini adalah paparan utama korang yang apps punya. Boleh download dekat Play Store, lepas tu register pakai email. Siapa Indonesia boleh guna number phone. Okay, korang klik pada wallet dan korang klik pada deposit. Apabila di deposit, korang cari BTC trending ni BTC. Okay, kalau tak ada kat situ, korang type BTC. Klik BTC. Okay, ini adalah address korang yang BTC pertama ni. Ini untuk networking lain. ERC20. Korang ambil je yang BTC ni, korang klik copy. Okay, korang pergi pada crypto tab, klik withdraw. Okay, ni memang akan selalu naik pop up dia. Okay, klik ok, masukkan berapa jumlah, masukkan yang korang copy tadi, masukkan, lepas tu masukkan jumlah, masukkan, klik pada I'm not a robot. Kalau korang robot, klik je korang robot, lepas tu klik pada withdraw. Lepas withdraw, korang pergi pada Gmail. Apabila Gmail, akan keluar CryptoTab punya email untuk korang confirmation. Sebagai contoh ini, maknanya CryptoTab akan beri benda ni. Lepas tu korang klik pada confirm dan siap. Check pada korang punya history payment, dia akan first, korang kalau tak klik yang email tu, dia hanya proses ke? Dia hanya proses. Lepas tu kalau korang dah klik pada email tu, dia akan bertukar kepada confirm. Dan apabila dia dah hantar kepada wallet, dia akan complete. Itu je. Okay, untuk Dutch, untuk Dutch Money, korang klik pada Dutch Money. Korang pergi kepada Me. Korang klik Withdraw. Korang klik USDT TRC20. Pergi kepada Binance USDT kan. Korang type USDT. Klik USDT. Korang klik TRC20 sebelah Omni. Korang copy address. Korang pergi kepada Dutch Money, korang masukkan amount, lepas tu korang klik withdraw. Ok, ni contoh eh. Lepas tu dia akan keluar pada Min, dah letak ni punya address. So nanti dia akan keluar untuk letakkan address. So korang buat je macam tu. Okay, have fun.